Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, Kementerian sedang melaksanakan proses pindaan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 ataupun Akta 655 melibatkan tiga perkara utama. Bertujuan meningkatkan tempoh hukuman dan kadar denda ke atas tindakan yang berisiko yang menyebabkan pencemaran kepada mana-mana alur air ataupun sistem bekalan air. Dalam hal ini, pindaan melibatkan peningkatan denda daripada RM100,000 kepada RM10 juta, manakala hukuman penjara dinaikkan daripada setahun kepada 15 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Kedua, melibatkan penyenaraian kesalahan-kesalahan baru seperti apa-apa perbuatan yang menyebabkan atau yang mungkin menyebabkan penutupan sistem bekalan air atau gangguan bekalan air kepada pengguna serta melepaskan apa-apa kumpahan efluen benda atau bahan ke dalam mana-mana lurang. Dan ketiga, membolehkan pemegang lesen air dan juga pengguna menuntut semula kos bagi memulihkan sistem bekalan air yang telah dicemari daripada pihak yang didapati bersalah. Ini melibatkan Seksyen 121 dan Seksyen 122 Akta 655. Pindaan akta ini dalam peringkat semakan dan penelitian kementerian sebelum diangkat untuk kelulusan Jabatan Peguam Negara, dan pindaan tersebut dijangka dapat dibentangkan di dalam mesyuarat parlimen pada Jun 2023. Seterusnya, kita kena maklum bahawa Akta Industri, Akta Wasia tersebut, Akta 655, hanya jika pencemaran berlaku ke atas bekalan air. Pada masa yang sama, sebagaimana kita maklum, Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, AKAS, juga dalam proses pindaan sebelum parlimen dibubarkan, dan kita berhasrat untuk meneruskan pindaan tersebut kerana ini melibatkan sebarang pencemaran tanpa mengira lokasi ataupun bidang kuasa, dan melibatkan pindaan elemen compound dan penalti, dan juga untuk memperkasakan akta tersebut.